Mengulas lanjut, Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah memberitahu jawatankuasa khas berkenaan akan mengadakan mesyuarat pertamanya esok. Agenda utama adalah mengkaji kandungan cecair Preservip mengikut Akta Racun 1992 bagi menentukan sama ada ia mempunyai bahan yang boleh menjejaskan kesihatan. Jelas Nur Hisham, jawatankuasa turut mengkaji penguatkuasaan dan mekanisme kawalan terhadap penggunaannya. Ini bagi merungkai kebimbangan umum berhubung tahap risiko penggunaan vape. Our issue is not the vaping. Our issue is the poison. It's the ingredients. That is our issue. Jangan separate the two things together. Jangan bawa dua-dua sama. Right? That is our issue. So now the issue is to address the poison. Our concern is safety. Safety is the poison. You know, in the long run, whether you ambil banyak ke, you can cause, for example, poisoning. And then the other issue is the long run effect. That's our concern. Selain itu, kementerian juga akan meneliti cadangan yang dikemukakan Persatuan Vape berhubung isu berkenaan. Nur Hisham ditemui selepas majlis gotong royong mega peringkat kebangsaan di Kampung Sungai Ara, Petaling Jaya pada Ahad.